Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Bakhtiar Effendi Abu Bakar, suami kepada Dr. Nomin Laili. Alhamdulillah kami di sini di Subang Jaya sedang menghadiri Shakespeare Academy. Alhamdulillah. Kali ini saya nak ceritakan tentang apa yang menyebabkan saya mengamalkan Shakespeare, iaitu saya penderita GERD atau reflux. Ada siapa-siapa yang tahu tak apa maksud GERD ataupun reflux? Ataupun kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil angin asam lambung. Asam lambung ni maksud dia kalau orang utara dipanggil sakit ulu hati, atau bahasa yang mudahnya gastrik. Keadaan gastrik saya ni bermula ataupun reflux saya ni bermula ketika umur saya lebih kurang dalam 16-17 tahun. Apa tanda-tanda saya waktu tu? Ketika bangun pagi, lepas solat subuh, saya akan muntah air liur. Dan saya cuba buka mulut, air liur macam pipe keluar dari mulut saya. Kemudian saya tak jumpa doktor. Saya cuma makan Gaviscon, saya makan saya makan yang orang kata macam-macam lah, ubat kampung. Sampai umur saya 20-an, keadaan sebenarnya semakin teruk. Yang mana saya mula muntah waktu malam. Keadaan saya sangat teruk apabila saya terpaksa memuntahkan makanan yang saya makan waktu malam, semata-mata untuk saya lena, untuk tidur lena. Kalau saya tak muntah, saya tak boleh tidur. Doktor dah bagi beberapa surat appointment untuk pergi ke GH, jumpa doktor pakar. Tapi saya rasa tak mau pergi sebab saya tahu apa yang saya akan hadapi. Saya akan hadap skop macam-macam lagi. Jadi saya tak mau, berdasarkan pengalaman orang yang sebelum saya. Jadi romantik sikit malam Okey, anak-anak nak pergi dapat tidur. Kemudian terus berlaku tanpa ada penyelesaian pada penyakit saya. Sehinggalah pada umur 29 tahun saya berkahwin dengan Dr. Nomi. Saya kahwin dengan dia. Dan dia sendiri terkejut. Dia sebagai, saya dulu takut, orang kata tak mau jumpa doktor. Saya terpaksa duduk dengan doktor. Walaupun doktor gigi dia dah tahu basic perubatan. Jadi saya terpaksa. Dia terkejut tengok saya waktu malam. Ada ketika saya tengah tidur, saya terus terbangun dan termuntah macam air paip yang derah. Dan kesan dia sangat teruk, di mana saya kehilangan waktu tidur waktu malam. Kerana selagi mana saya tak muntah, saya tak boleh tidur. Dan saya tak boleh nak jolok-jolok nak buat muntah-muntah sendiri, itu bahaya. Jadi saya berguling sana berguling sini sampai pukul 4 pagi atau 5 pagi barulah saya muntah. Dan lepas tu baru saya lega dan boleh tidur dengan nyenyak. Kalau tidak memang saya tak boleh tidur. Atau kalau saya tidur, sambil tidur tu saya akan terbangun dan termuntah on the spot. Jadi siapa yang nak tahu bagaimana keadaan saya bangun termuntah, boleh tanya Dr. Nomi. Jadi seterusnya, ketika kami membuat keputusan, Dr. Nomi nak berhenti kerja dan saya mencadangkan kami buka klinik gigi. Ada kawan Dr. Nomi, nama dia Dr. Wahida. Dia mencadangkan dekat saya, Bakhtiar, engkau kena kurus. Waktu tu badan saya montel. Engkau kena kurus untuk hilangkan reflux. Jadi target saya untuk kurus. Macam mana nak kurus siang malam makan? Jadi saya terpaksa menanggung beban. Tak boleh tidur malam, muntah. Bila saya muntah akan keluar darah sebab saluran makanan saya dalam perut ni luka. Sebab terpaksa saya muntah sampai tak ada apa dalam perut, still ada tekanan untuk muntah lagi. Jadi keadaan reflux saya sampai sekali lagi kawan Dr. Nomi di hospital memberi satu surat kepada saya untuk jumpa doktor pakar di GH. Dan sekali lagi saya menolak kerana saya mungkin tak mau skop endoskopik atau semua tu. Jadi apa yang saya buat,
saya berpakat dengan dia, Zalim macam ni lah, kita nak kena hidup, jalani kehidupan sihat. Tapi kami kedua ni raja makan. Tak boleh tinggal makanan, ya. Pantang tengok makan. Bukan pantang makanan, pantang tengok makanan. Jadi apa yang kami buat adalah, untuk pertama kali saya menggunakan produk Shaklee, saya bukan niat untuk untuk penyakit reflux saya tu. Cuma saya nak sihat dan saya nak kurangkan berat badan. Dan dicadangkan oleh mak Shaklee kami untuk mengambil. Waktu tu belum lagi mak kami, tak mau join mana-mana pun bisnes ataupun apa-apa. Cuma join untuk ambil harga ahli untuk manfaat. Jadi kami, itu saya sendiri mengambil suplemen lecithin dengan alfalfa. Untuk apa? Untuk menurunkan berat badan. Tetapi apa yang saya dapat adalah lebih daripada itu. Kalau saya nak cerita, mungkin orang kata melampau, mungkin orang kata efek melampau ataupun mengada-ngadakan cerita. Tapi ini saya nak cerita kisah benar kehidupan saya, yang mana saya reflux yang sangat teruk selama 20 tahun. Selesai alhamdulillah dengan 2 botol Lecithin, 2 botol alfalfa. Dan di akhir botol yang kedua itu masuk bulan Ramadan dan saya berpuasa dan saya jaga makanan sikit waktu tu. Alhamdulillah, penderitaan reflux 20 tahun, lebih daripada 20 tahun dah sebenarnya, selesai dengan 2 botol Lecithin, 2 botol alfalfa. Sesuatu yang saya tak jangka sama sekali, kerana saya amalkan suplemen Lecithin dan alfalfa adalah untuk menurunkan berat badan. Tapi apabila saya makan dengan saya taklid ataupun saya ikut saja apa yang dicadangkan oleh leader ataupun kami punya mak Shaklee, ya. Saya ikut sajalah apa yang saya cakap, makan saja, makan. Sampai saya meneliti, saya mengkaji apakah benefit ataupun kebaikan yang saya ada pada Lecithin dan alfalfa. Akhirnya selepas itu saya mula buat analisa. Kenapa aku makannya ni? Reflux aku on the spot memang hilang. 20 tahun ni memang saya dah tak ada. Saya bebas reflux lepas botol kedua. Alhamdulillah, bebas sama sekali. Walaupun bulan puasa, sepatutnya orang reflux bulan puasa dia sangat teruk reflux dia. Siapa yang mengalami dia mungkin boleh tahu. Ya, bulan puasa lagi teruk. Ini orang nak kata gastrik sebenarnya tak boleh makan pun. Tapi itulah yang saya alami. Iaitu 2 botol alfalfa, 2 botol Lecithin. Dan selepas itu saya menjadi kemaruk nak mengamalkan apa saja suplemen yang dicadangkan oleh Shaklee Malaysia. Dalam masa yang sama saya terus mengkaji atau mempelajari bagaimana penjagaan kesihatan yang betul. Dan dari situlah datangnya ilmu-ilmu yang Masya Allah sangat bermanfaat. Dan saya tahu kenapa saya hilang reflux. Antaranya saya katakan adalah, saya yakin alfalfa. Kepada orang yang nak travel, mungkin dia pergi tempat baru ataupun overseas, ada mungkin dia akan keracunan makanan ataupun dia akan makan terlampau banyak, dia akan jadi perut dia masam ataupun gastrit. Ambil alfalfa. Saya yakin, kerana apa? Selepas 20 tahun masalah saya selesai, reflux saya selesai, mungkin saya keluar, kami pergi melancong ataupun ada tugasan di mana-mana yang di luar daripada daerah, di luar daripada tempat tinggal kami, saya akan makan yang lebih. Kenapa? Bila tempat baru, saya suka makanan tempat tu. Jadi saya makan kadang-kadang sampai dia jadi reflux atau bukan macam gastrik, dia jadi masam perut. Jadi bila kita sendawa tu kita tahu dah, perut aku tak apa elok. Terus saya telan 5 biji alfalfa. Dan alhamdulillah, tiap-tiap kali saya amalkan benda yang sama, tiap-tiap kali masalah tu selesai alhamdulillah, dengan kelebihan yang Allah berikan kepada
suplemen alfalfa Shaklee. Dan oleh sebab itu, saya menyarankan kepada siapa yang ada reflux, ada mungkin juga orang akan menggunakan peppermint ginger. Tapi bagi saya, apa yang pengalaman saya alami, penyakit saya selesai dengan alfalfa, iaitu reflux saya selesai dengan alfalfa. Hanya dengan 2 botol. Wallahualam, mungkin orang lain mungkin jadi kurang ataupun mungkin lebih. Tapi saya yakinlah alfalfa boleh jadi pembantu kepada kita untuk mengurangkan atau menghilangkan langsung sakit reflux. Dan oleh sebab itu, sekarang saya sebagai SID Shaklee, apabila saya duduk dengan orang, saya tak ada cerita benda lain. Saya hanya menceritakan tentang penjagaan kesihatan. Bagaimana nak mendapatkan kesihatan yang baik. Bagaimana nak menjalankan gaya hidup sihat. Bagaimana nak memilih suplemen-suplemen yang terbaik untuk diri kita dan keluarga. Saya rasa cukup dekat tu pengalaman saya. Kalau ada siapa-siapa yang nak tahu lebih lanjut, boleh PM saya ataupun Dr. Nomi sendiri. InsyaAllah kami akan menjawab apa yang kami mampu berdasarkan pengalaman dan sedikit ilmu yang ada pada kami, insyaAllah. Terima kasih dan minta maaf lewat-lewat malam. Tadi saya dah buat tapi ada masalah teknikal dan saya ulang balik insyaAllah di sini. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.